malaikatihi, dan adanya para malaikat, wa kutubihi, dan adanya kitab-kitab yang diturunkan Allah kepada para rasulnya untuk disampaikan kepada manusia, wa rusulihi, dan para nabi dan rasul yang menjadi utusan Allah kepada manusia, wal yaumil akhir, dan hari kiamat. Untuk binabil qadri khairi wa syarri, dan beriman dengan qadar-qadar yang baik dan yang buruk. Jadi kita dah yakin akan adanya kiamat. Nak tengok kiamat tu hukumnya memang ada dicerita Allah Ta'ala dalam Al-Quran, banyak ayat tentang kedahsyatan dari kiamat. Dahsyat dari kiamat, dia akhirat, alam dunia, masuk alam akhirat kan. Bumi bergegar, bumi pecah, matahari pecah, bulan pecah, bukit bukau pecah, langit pecah, segala-gala yang ada hancur binasa, segala yang ada dalam bumi ni hancur binasa. Masuk dalam masjid ni pun, kullu man 'alaiha fan. Dalam surah Ar-Rahman Allah sebut tiap-tiap yang ada di atas bumi ni, di atas dunia ni akan fana, akan binasa. Yang kekal apa? Wa yabqa wajhu rabbika dzil jalali wal ikram. Yang kekal hanyalah zat Allah Ta'ala yang memiliki segala keagungan dan kemuliaan. Dzil jalali wal ikram. Itu yang kekal Allah Ta'ala, zat Allah Ta'ala yang kekal, lain semua binasa. Jadi dahsyat hari kiamat, kejadian kiamat ini sangat dahsyat. Jadi yang dahsyat, yang mengerikan ni nak dilihat oleh orang beriman bohong. Tetapi orang yang tidak beriman, yang tak percaya akan hadir hari kiamat, akan diperlihatkan tentang kedahsyatan hari kiamat ni. Maka mereka wa yud'auna ila sujud, mereka disuruh untuk sujud kepada Allah. Fala yastati'un, mereka tak mampu. Sebab mereka tidak mengakui Allah sebagai Tuhan yang Maha Esa, mengakui selain dari Allah, ataupun mereka mengakui Allah Ta'ala tu Tuhan juga. Dia ada Tuhan-Tuhan yang bersama dengan Allah Ta'ala. Kerana Allah Ta'ala ni Tuhan Bapa. Yesus itu adalah anak Allah, Tuhan anak. Kemudian yang ada pula Gabriel, the angel, sebagai the Holy Spirit pun ada sifat ketuhanan juga, bercantum tiga-tiga, jadi Tuhan yang satu. Macam mana tu? Bening tak bening? Akal manusia kalau berfikir waras pun susah percaya. Tapi bila dah didoktrinkan, tak boleh buat. Macam ajaran sesat. Ajaran sesat, kalau dah bersebati dalam pemikiran, dalam minda, susah nak buat. Melainkan pengamal ajaran sesat ni benar-benar telah bertaubat, baru boleh kikis doktrin ajaran sesat tu. Kalau tak, memang dia akan percaya adanya Tuhan-Tuhan bersama dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan itu Allah Ta'ala sebutkan, mereka disuruh sujud kepada Allah, tapi mereka tak mampu. Ini dia, Allah Alam. Dalam ayat di atas, Allah SWT menceritakan bahawa bagaimana manusia diuji supaya melakukan sujud kepada Allah SWT pada hari kiamat. Maka yang dapat melakukannya hanya orang mukmin yang mendirikan solat. Sementara siapa yang tidak mendirikan solat atau melakukannya dengan riya, tidak akan dapat sujud di akhirat, walaupun mereka cuba bersungguh-sungguh. Ini bertepatan dengan sebuah hadis Nabi SAW, an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala, daripada Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, beliau telah berkata, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yukshafu rabbuna an saqin. Pada masa Allah Ta'ala mendedahkan kedahsyatan huru-hara hari kiamat, waktu Allah Ta'ala mendedahkan kedahsyatan huru-hara hari kiamat, fayasjudu lahu kullu mu'minin wa mu'minah, maka sujudlah kepadanya tiap-tiap orang mukmin, yang lelaki dan perempuan mukmin, wa mukminah, lelaki mukmin, perempuan mukminah akan sujud kepada Allah.
Kita di dunia pun dah sujud kepada Allah, nanti di pada mahsyar pun kita akan sujud kepada Allah. Kalau di dunia ni kita sujud kepada Allah, nanti di pada mahsyar pun kita akan sujud kepada Allah. Kan? Sebab ada pepatahnya mengatakan alah bisa tegal biasa. Kalau dia dah biasa sujud kepada Allah, dia automatik. Tak disuruh pun dia akan sujud kepada Allah. Tak payah suruh semayang pun dia akan semayang. Tak suruh solat pun dia akan solat. Lepas tu dia adakan, baru-baru ni dia adakan kempen semayang subuh seperti semayang Jumaat, solat subuh seperti solat Jumaat. Memang berat. Dah Quran sendiri mengatakan begitu. Wasta'inu bis-sabri was-salah. Dan minta tolonglah kepada Tuhan kamu dengan sabar dan semayang. Wa innaha lakabiratun. Semuanya solat ini berat. Illa 'alal khashi'in, melainkan orang-orang yang khusyuk. Semayang subuh jemaah ni berat. Ya. Tak mudah. Perempuan pun boleh tengoklah di tempat kita, masjid kita ni kalau subuh buang lah. Kalau ada kuliah subuh tu mungkin ramai sikit lah daripada biasa, tapi tak pernah penuh kan. Ini subuh macam Jumaat. Tuan-tuan kalau ketemerluh di Pahang, biasa orang pergi temerluh pun ni cik ikan batin. Tak kira lah, alah di sini pun ada ikan batin Ustaz. Saya tak menolak, memang ada. Tapi bila sebut temerloh ke Pahang ni, ikan batin lah. Jadi bila kita pergi ke sana, di samping mencari ikan batin ni, cubalah cari peluang untuk menziarahi masjid di Temerloh, sebuah masjid di Temerloh. Kalau tak salah namanya Masjid Temerloh Jaya. Semayang subuhnya seperti semayang penuh. Kalau di depan dah. Apa rahsia ni? Sehingga dikatakan, difatwakan pegawai jabatan agama kita di sini pun pergi berziarah ke masjid tersebut. Nak tengok, nak cungkil apa rahsia komuniti masyarakat setempat di situ boleh semayang subuh seperti semayang Jumaat. Kalau tuan-tuan tengok sekarang pada waktu-waktunya di tak salah saya, waktu kali pertama diadakan semayang subuh berjemaah di Masjid Hagia Sophia di Istanbul, Turki. Semayang subuhnya macam semayang ramai. Lempah sampai di luar, di square pun, di dataran pun ada orang semayang. Wa yabqa man kana yasjudu fid dunya riya'an wa sum'ah. Dan yang tinggal ialah mereka yang sujud waktu dunia itu dengan riya dan sum'ah. Kecuali orang yang melakukan solat di dunia dengan perasaan riya dan untuk bermegah-megah. Yang tak mampu nak sujud waktu itu hanyalah mereka yang solat juga. Itu dalam Quran menyebut fawailul lil musallin. Maka neraka waillah bagi orang yang solat. Itu pun terkejut kan? Orang yang solat masuk neraka wail. Walaupun ada juga setengah-setengah terjemahan mengatakan wail itu adalah kecelakaan. Tapi tuan-tuan, salah satu neraka namanya wail. Jadi betul juga wail itu neraka kan? Maka neraka wail lah bagi orang-orang yang solat. Kita mainkan orang semayang masuk neraka. Macam mana orang semayang masuk neraka ni? Rupanya alladzina hum an salatihim sahun. Mereka yang ketika solatnya, ketika semayangnya alpa, leka, lupa, sengaja, dengan sengaja, dengan sengaja. Kalau dia khusyuk tu insya-Allah. Ni dia